Sebuah kilang pemprosesan kelapa sawit dihadapkan ke Mahkamah Session Ipoh atas pertuduhan di bawah Seksyen 17-1 Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 kerana mengakibatkan kematian seorang warga emas 8 Oktober tahun lalu. Sungai Kerang Development Sdn Bhd yang diwakili jurutera kilangnya mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nur Hashimah Khalid. Mengikut pertuduhan, sebagai majikan, syarikat berkenaan gagal mengadakan kawalan tempat kerja dengan selamat bagi pelawat yang masuk ke kilang sehingga menyebabkan kemalangan pada 8 Oktober 2019. Ketika kejadian, mangsa Chai Ming Poi, 64 tahun, maut selepas dilanggar jentolak ketika ingin membeli sisa buangan kelapa sawit di syarikat berkenaan. Mahkamah menjatuhkan hukuman denda RM30,000 atau 8 bulan penjara sekiranya gagal membayar denda. Pendakwaan dikendalikan oleh Pegawai Pendakwa Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP Perak, Ezra Marni Marzuki.